Sebuah lori Angkatan Tentera Malaysia ATM yang dalam perjalanan membawa 13 prajurit muda terbabit dalam kemalangan selepas melanggar tembok batu pemisah lorong tol di kilometer 7.1 Plaza Tol Lebuh Raya Seremban Port Dickson di sini semalam. Kemalangan pada pukul 7.10 malam itu dipercayai berpunca daripada masalah brek mengakibatkan 12 orang termasuk pemandu lori ATM cedera. Pemandu lori dan 3 penumpang mengalami kecederaan parah manakala 8 lagi penumpang cedera ringan. Kesemua 12 mangsa yang berusia antara 19 hingga 25 tahun yang cedera telah dibawa ke Hospital Tuanku Jaafar Seremban oleh ambulans untuk menerima rawatan. Siasatan awal mendapati kemalangan berlaku apabila sebuah lori 3 tan jenis Hikom yang dipandu oleh seorang anggota tentera lelaki berusia 25 tahun sedang bergerak di lorong paling kiri. Lori ATM itu yang dipercayai mengalami kerosakan brek telah hilang kawalan lalu merempuh bahagian tembok tengah pembahagi lorong tol. Kau tak ada apa?